Okay, hai, assalamualaikum semua. Hari ini saya nak tunjukkan cara macam mana nak menggunakan kios JPJ untuk ambil Rotex motosikal atau kereta. Okay, mula-mula boleh masukkan MyCard dulu. Then boleh tunggu untuk pengesahan cap jari. Boleh tunggu lampu merah keluar. Alright. Then boleh keluarkan MyCard balik. Okay, untuk pengetahuan semua, sebelum nak ambil Rotex, pastikan insurans dah buat dulu eh. Kalau belum buat, nak buat dengan saya pun boleh. Boleh follow account ni. Okay, boleh pilih lesen kenderaan motor, Rotex. Teruskan. Motosikal atau motorcar. Pembaharuan. Sama ada pemilik atau wakil pun boleh. Masukkan nombor kenderaan dan nombor IC owner. Okay, teruskan. Teruskan ke pembayaran. Kios ni hanya menerima kad sahaja, debit card. So boleh wave ataupun masukkan pin number. Alright. Okay, dah selesai. Alhamdulillah, itu saja. Senang je nak ambil Rotex ni. Sama juga dengan grant dekat homepage tadi belah kanan tu untuk grant. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum.